Hello guys, bersama saya lagi dalam Orang Indonesia Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, sebelum kita teruskan untuk berita yang semakin panas dengan fitnah, ucapan-ucapan melampau sekali lagi yang terkini daripada Presiden Lebay dan juga pemimpin daripada Bersatu, sahabat-sahabat semua, memang agak mengejutkan kita semua. Jadi sebelum itu jangan lupa terus sokong Orang Indonesia Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Ini dia, makin mengarut, tidak masuk akal ucapan melampau daripada pemimpin Perikatan Nasional, sahabat-sahabat semua. Ini dia. Jadi sekali lagi kita hari ini ya, apabila saya melihat sosial media sebentar tadi, saya terlihat satu video, satu lagi ucapan daripada Presiden PAS itu sendiri, Hadi Awang, yang begitu melampau, yang begitu nampak ya seperti hasutan tentang kebencian kepada agama lain, kepada bangsa lain, kepada meratip juga untuk DAP dan sebagainya. Dan juga pemimpin daripada Bersatu yang mengatakan katanya kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim boleh dijatuhkan katanya. Ini adalah satu ucapan daripada pemimpin hari ini yang masih tidak boleh move on, yang masih tidak boleh menerima kenyataan perlantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, khususnya juga mengetahui kerajaan perpaduan yang dicadangkan oleh istana yang di Pertuan Agong itu sendiri, sahabat-sahabat semua. Jadi sebelum kita teruskan itu, sahabat, saya ingin kita melihat sendiri video ya, apakah kenyataan ya, apakah ucapan daripada Presiden Lebay Parti PAS ini, sahabat-sahabat semua. Jadi saya mau kita dengar sendiri dan nilai sendiri, patutkah seorang pemimpin yang dikenali sebagai ustaz, sebagai ulama ya, hari ini mengungkapkan kata-kata kebencian seperti ini. Jadi sahabat semua, mari kita lihat dan mari kita tonton bersama. Sultan Abbas berkata, ya, kalau Kristian itu datang, dia takluk kita jadi gembala babi. Kalau Sultan Yusuf datang, dia takluk kita, tak jadi gada, jadi gembala kambing. Kamu suruh jadi gembala kambing, gembala babi. Itulah maknanya. Kalau kita sabar sama-sama kita ni, sama-sama Islam ni. Kalau zalim sama kita ni, jadi gembala lembu. Kalau orang lain mereka jadi gembala babi. Nak lawan sangat. Nak jadi gembala babi, gembala lembu. Mesti faham ini politik. Di sinilah kita ajar sedar dan insaf. Kita bersatu. Satukan kita ni, bukan kita nak pegang orang lain, tapi kita nak kuasa kita. Kita yang berkuasa, kita yang memerintah tanah air kita. Tidakkah orang panggil ni alam Melayu? Cina ada negeri Cina dia, India ada negeri India dia. Oh, tak ada, orang Melayu tak ada negeri. Betul ke begitu? Orang Melayu tak ada negeri dalam dunia ni. Cina ada negeri, India ada negeri. Ini pun negeri dia juga. Tak betul. Ini tanah air kita. Nusantara ni daripada Aceh sehingga Vietnam dan Kemboja, kerajaan Champa, sehingga Filipina. Filipina itu Manila, itu Amanullah. Tahukah? Manila itu asalnya Amanullah. Jadi sahabat-sahabat semua, kita dengar sendiri bagaimana ucapan daripada Presiden Lebay ini ya. Maafkan saya. Jadi kita boleh melihat sendiri bagaimana ucapan yang pada pandangan saya ini adalah sikap yang
ucapan yang penuh resis. Dia mengatakan ini negara kita harus dipimpin dan dikuasai oleh orang Melayu katanya. Ya, orang Cina harus pergi Cina, orang India kuasai Cina. Ini adalah satu kenyataan yang tidak masuk akal, sahabat-sahabat semua. Negara kita adalah negara yang berbilang bangsa, yang berbilang agama, kaum. Kita kena menghormati perkara ini. Kita tidak boleh nafikan ya bahwa agama utama kita adalah Islam dan sebagainya. Itu kita menghormati ya sahabat-sahabat semua. Tapi apa yang dinyatakan ini mulai menimbulkan bibit-bibit kebencian kepada bangsa, kepada agama lain, sahabat-sahabat semua. Ini yang saya tidak bersetuju dengan kenyataan daripada Presiden lebay ini sendiri. Ya, macam sepertinya dia ini sedang membuat hasutan untuk perkauman, hasutan tentang agama, siapa yang berkuasa katanya. Ya, satu lagi yang dikatakan sana, kita kena berkuasa. Adakah karena mereka hari ini tidak berkuasa, karena itu mereka mengeluarkan kenyataan yang melampau ekstrim seperti ini, sahabat-sahabat semua? Ini adalah satu perkara yang tidak boleh diterima, tidak boleh diterima pakai. Ya, kita adalah negara berbilang bangsa, berbagai agama. Jadi kita kena bersama. Ya, ini kita kena terima, dan ini sudah pun termaktub ya dalam perlembagaan kita. Ya, kita kena menghormati agama lain dan sebagainya. Kenapa presiden ini boleh mengungkapkan kenyataan seperti ini? Jadi sahabat-sahabat semua, adakah Anda bersetuju dengan kenyataan saya ini? Mungkin Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen ini. Satu lagi kenyataan yang mengejutkan kita hari ini adalah kenyataan daripada Wan Saiful, ya, pemimpin daripada Bersatu. Katanya kerajaan perpaduan belum stabil, ya, katanya boleh diugut seperti kerajaan Perikatan Nasional. Adakah mereka terfikir sekali lagi untuk menebuk kerajaan ini? Adakah sekali lagi mereka mahu untuk mengkhianati mandat rakyat? Sedangkan kerajaan ini adalah atas cadangan istana yang di Pertuan Agung. Pada awalnya, kalau kita tahu, mungkin kita semua masih ingat, ya, kerajaan perpaduan ini dimaukan oleh Agung untuk bekerja sama bersama Perikatan Nasional dengan Pakatan Harapan, karena dua ini adalah blok terbesar mendapat kursi. Tapi apa yang dicadangkan itu ditolak bulat-bulat oleh Presiden lebay, pengurusi Pakatan Harapan, pengurusi Perikatan Nasional, sahabat-sahabat semua. Jadi kalau hari ini mereka rasa kerajaan ini belum stabil, adakah karena mereka merancang untuk melakukan langkah syaitan, langkah syaitan sekali lagi, sahabat-sahabat semua, ataupun mereka mau untuk menebuk kerajaan ini? Jadi rakyat sudah muak dengan kelakuan politikus seperti ini. Apa yang kita harus lakukan? Kita harus menolak dan tidak boleh menerima kenyataan seperti ini. Jadi mari saya ingin bacakan apakah yang dinyatakan oleh pemimpin yang kurang siuman ini. Ini dia, kerajaan perpaduan di bawah pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim katanya masih tidak stabil, ya, dan boleh diugut pada bila-bila masa. Siapakah yang mengugut itu? Siapakah yang poinnya di sana? Siapakah mengugut itu? Adakah mereka? Adakah PAS? Adakah Bersatu yang bersama dengan mereka gerakan? Adakah mereka merancang untuk meruntuhkan kerajaan ini sekali lagi? Jadi kalau itu berlaku, sahabat-sahabat semua, kita harus menolak mereka. Kalau ada peluang, kita kena menolak mereka, khususnya dalam PRU yang akan datang ini. Jangan biarkan mereka menjadi seperti ini, ya, semakin ekstrim, semakin berbahaya dan sebagainya. Beliau berkata situasi itu sama saja ketika pemerintahan kerajaan PN di bawah pimpinan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dan juga Ismail Sabri. Itu antara kenyataan yang memalukan bagi saya. Kasihan kepada Perdana Menteri, katanya cakap pasal reformasi tetapi berhadapan dengan kelompok yang boleh ugut dia. Pernah ada rekod kejatuhan kerajaan sendiri. Kalau tak penuhi tuntutan mereka masa Muhyiddin dan Ismail sebelum ini. Muhyiddin dijatuhkan oleh beberapa pimpinan BN yang tarik sokongan, katanya dalam temu bual Asrawani. Beliau merujuk kepada beberapa pimpinan BN yang menarik sokongan kepada Muhyiddin sebelum ini sehingga digantikan dengan Muhyiddin Yassin, ya. Jadi sahabat-sahabat semua, jelas hari ini adalah satu kenyataan yang tidak masuk akal, ya. Mungkin adakah mereka sedang merencanakan sesuatu di belakang? Adakah mungkin mereka sedang merancang untuk menjatuhkan kerajaan ini, ya, dengan mengugut, ya, MP-MP yang lain, ya, untuk menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan yang dicadangkan sendiri oleh yang di Pertuan Agung ini, sahabat-sahabat semua.
Jadi ya, inilah kepayahan, inilah situasinya ya, apabila mereka sendiri yang menolak untuk bersama dalam kerajaan perpaduan ini. Mereka pula hari ini ya mengatakan kerajaan ini tidak stabil lah, boleh diugut dan sebagainya. Sahabat-sahabat semua, perilaku politikus seperti ini harus ya ditolak bulat-bulat. Jangan lagi menerima mereka. Ini adalah satu yang berbahaya dalam negara kita. Apa yang sedang kita pikirkan hari ini, fokus seperti mana yang dinyatakan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, adalah mengutamakan untuk membangunkan ekonomi, bukannya untuk melayan karena bangang daripada pemimpin-pemimpin seperti ini yang resis, yang mahu untuk kerajaan ini diugut, ditumbangkan dan sebagainya. Jadi sahabat semua, marilah kita bersatu padu untuk memberikan ruang seluasnya kepada kerajaan yang amat berhormat. Datuk Seri sebagai ketuanya ya, Anwar Ibrahim memimpin kerajaan perpaduan ini supaya boleh menyelesaikan kemelut masalah krisis ekonomi, harga barang naik, nilai ringgit jatuh yang gagal dilaksanakan oleh Perdana Menteri sebelum ini. Sahabat-sahabat semua, hari ini mereka cuba menutupi segala kegagalan mereka dengan menyamakan kerajaan perpaduan ini sama seperti kerajaan Perikatan Nasional, sama seperti kerajaan keluarga Malaysia katanya. Namun akhirnya benda itu sebenarnya tidak sama sahabat semua, karena hari ini kita memperoleh mandat yang jelas daripada rakyat, dan apa yang harus kita lakukan menyokong apapun keputusan kerajaan bagi membantu rakyat di luar ini yang semakin terkesan, yang semakin terbeban dengan kegagalan kerajaan sebelum ini sahabat-sahabat semua. Jadi itu sialah yang ingin saya kongsikan hari ini ya. Ingat, fikirkan, adakah benar tindakan ucapan daripada Presiden lebay dan kenyataan daripada pemimpin bersatu ini sahabat-sahabat semua. Jadi sampai di sini saja apa yang saya ingin kongsikan. Terima kasih kerana bersama menyokong Orang Nepet Channel. Dan sekaligus sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa, peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian jadi daripada Orang Nepet, sehingga kita berjumpa lagi untuk info yang berikutnya. Sekian, bye-bye.